Dalam suasana ialah dalam suasana perdebatan, dalam suasana perbahas, per perbincangan dan sebagainya, dalam suasana kehangatan pemilihan, pemilihan parti, kita harus sedar apa yang berlaku sekarang ini. So, saya tanya beberapa soalan kepada Rafizi tadi kan. Nanti ada orang kata saya, oh, uh, apa orang kata, uh, saya bias kepada satu pihak, kepada satu pihak. Saya dah kata, undi saya pada Rafizi. Saya sendiri kata dia, Raf, undi aku pada engkau. Tetapi belum tentu aku akan berkepin untuk kau. Kenapa? Ah, ha, sebab saya sendiri. Tetapi satu benda saya boleh sahkan. Saya tanya tadi, adakah engkau Rafizi akan berhenti menjadi seorang menteri ekonomi sekiranya engkau kalah pemilihan kali ini? Ini soalan saya dengan betul-betul. Saya tanya Raf, kau akan berhenti ke jadi seorang menteri? Bukan ahli parlimen, ahli parlimen dia tak akan berhenti, tetapi seorang menteri. Adakah kau akan letak jawatan sebagai seorang menteri Sekiranya engkau kalah dalam pemilihan kali ini dengan pantas nyerah mengatakan ya aku akan berhenti menjadi menteri kalau aku kalah jawatan ini. Saya bawa soalan susulan, saya kata kenapa kau nak kena berhenti pula? Kan? Apa masalahnya kau nak kena berhenti peganglah jawatan itu? Dia kata Iswardi, selama ini kita dok bercakap tentang prinsip. Dan prinsip tentang takde pegang jawatan ini bukan kita. Parti-parti lain dah buat, negara lain dah buat AMNO tuan-tuan, AMNO. Syahril Samad, abang kepada Khalid Samad ke adik boleh saya? Abang ni kot. Letak jawatan bila dia kalah dalam pemilihan parti. Letak jawatan menteri tau. Bila dia kalah dalam pemilihan parti, itu prinsipnya. Sebab itulah kenapa Rafizi dulu eh, mencadangkan supaya pemilihan parti dibuat 6 bulan lepas pilihan raya. Lepas habis pilihan raya, kita 6 bulan kita buat kemabilan parti supaya tidak berlaku benda macam ni. Tengah-tengah kita jadi apa memegang kuasa tiba-tiba letak apa kalah. Bila dah kalah takkan kita nak pegang jawatan. Bila dia dah kalah Rafizi kalah, apa jawatan terbesar dia dalam parti? Setakat ketua cabang jelah. Eh level ketua cabang jadi menteri, apa ni? Tapi dia ahli parlimen is, ialah dia ahli parlimen, label ketua cabang, takkan jadi menteri. Ciuman pun adalah, CM uh, Ciuman pun adalah menteri, dan, eh, sorry, uh, ketua cabang dan juga ahli parlimen. Dia tak ada jawatan menteri apa pun. So apa, specialnya Rafizi, sampai dia kena pegang jawatan menteri, letak jawatan lah. Prinsip ini yang kita pegang selama ini malah saya sendiri. Apabila saya didapati bersalah, bila saya didapati bersalah, didenda RM5,000, saya tidak boleh bertanding disebabkan oleh itulah maka saya meletak jawatan saya sebagai setiausaha koordinasi dan juga sebagai ketua cabang itu prinsip dia prinsip ini diajarkan oleh parti keadilan oleh parti reformasi kita sendiri itu prinsip dia saya lucutkan diri saya saya letak jawatan sebagai ketua cabang saya juga letak jawatan sebagai setiausaha koordinasi uh, apa penderangan parti penderangan pusat saya letak jawatan sebab itulah prinsip yang diajarkan kepada kita selama ini. Jadi bila Rafizi berhenti sebagai menteri kerana dia kalah dia dalam pemilihan, maka itu bukanlah satu benda yang pelik. So, siapa yang kutuk Rafizi ini tak sayangkan negara dan sebagainya? Apa yang tak sayangkan negaranya? Kenapa Rafizi seorang kerja boleh buat kerja tu? Rafizi seorang kerja mampu nak pegang pigol-pigol ekonomi? Bagilah dekat orang lain. Siapa yang menang nanti bagilah bagi kat Ramanan ke kan? Kalau dia menang nanti bagi Ramanan Menteri Ekonomi Saya rasa dia sesuai Kan tak pun bagi Mungkin bagi kat Amiruddin ke ha, Amir tak payah jadi Menteri Besar Selangor lagi Dia naik jadi Menteri Menteri Penuh Menteri Ekonomi Saya rasa sesuai Kan mungkin Izzah tak sesuai lah Sebab dia aa, Apa orang kata bukan Ahli Parlimen kan So mungkin tak sesuai lah jadi Menteri Penuh kan Ha, mungkinlah bagi, boleh bagi senator bagi jawatan timbalan menteri ke mungkinlah sesuai boleh lah kan tapi menteri ni bagi saya yalah kalau diikutkan Saifuddin pun sebenarnya tak menang kan tapi yalah nak <laughs> buat macam tu buatlah tak ada masalah kan bagi saya prinsipnya begitu dan seharusnya kita orang yang mengatakan kita ni pejuang reformasi pejuang keadilan Sepatutnya kita tak ada masalah dengan benda tu. Saya pelik eh. Tiba-tiba bila Rafizi announce dia akan berhenti, ada pula orang yang marah dia. Eh, saya pun kadang-kadang saya ni pelik tuan-tuan. Korang tak suka Rafizi. Okey, tak suka Rafizi. So, bila dia kata dia nak letak jawatan, so sepatutnya korang gembira lah dia letak jawatan. Bila dia kalah dan letak jawatan, sepatutnya korang gembira lah kan. Yang korang nak sedih. Kenapa? Saya rasa kita tak ketandusan orang sehebat Rafizi di dalam parti keadilan ni malah saya rasa lebih ramai orang sama hebat atau lebih hebat daripada Rafizi dalam parti keadilan ni saya rasa baik bagi pada dia orang saya rasa itu yang paling yang terbaik sebenarnya ha, kan itu yang terbaik dan saya tanya soalan kepada Rafizi tadi Raf kalau aku offer aku punya channel ini untuk menjadi moderator di antara engkau dan Nurul Izzah berdebat setuju tak setuju Aku offer kau sekarang ni Nanti aku akan hantar surat Kepada menteri Aku, aku Saya dengan dia aku kau je Kami kawan lama kan Dia kata Aku setuju Dia kata Aku setuju Aku tak tahu Izzah setuju ke tidak Sebab Izzah kata itu dia tak nak kan Dia kata dia tak nak Saya kata tak apa eh? Tak apa Raf Aku akan hantar surat kepada Izzah Aku akan tanya dia Dan minta Supaya dia Yalah bersetuju untuk mengadakan Tempat semua aku akan sediakan tempat semua aku akan sediakan live semua aku akan sediakan. Kalau Nurul Izzah tak nak datang secara bersemuka pun kita boleh buat secara online. Saya akan letak satu satu tapi saya tak suka sangat online ni. Saya lebih suka bersemuka. kenapa tuan-tuan debat ini? Yang kata debat ni bukan budaya kita. Saya pernah saya ditanya oleh Sina, adakah anda setuju tentang ini? Saya kata saya setuju. Sebab yang kata debat ni bukan budaya kita adalah Barisan Nasional Barisan Nasional UMNO dulu kata debat ni bukan budaya kita Sepatutnya kita ni menyemarakkan debat Saya setuju kalau debat di antara timbalan ketua AMK Arshad dengan uh, Izha Izha pula Izham Diadakan saya setuju Cuma yang menang AMK dah menang lah tak apalah Saya juga setuju kalau sekiranya timbalan presiden juga diadakan perdebatan. Saya juga setuju ketua wanita juga diadakan perdebatan. Barulah kita ni menyemarakkan demokrasi, menyemarakkan reformasi sebagaimana yang kita nyatakan selama ini. Punyalah saya ni antara orang yang yang nak mendepankan debat dan juga wacana ini sampai 2019 saya pernah berdebat dengan uh, ahli dewan undangan negeri Sarawak. Sekarang ni menjadi timbalan speaker Sarawak. YB Idris Buang. ADUN kepada kampung saya di Moratuang. Saya pernah berdebat dengan beliau pada tahun 2019. Boleh tengok video itu di YouTube. Saya punya YouTube saya. Awak boleh tengok sendiri. Tetapi bila datang kepada kita, saya rasa macam iyalah tak tak berapa kenalah bila kita sendiri tak nak adakan perdebatan tersebut. Dia iyalah macam dan dan ditambah pula lagi yang kata tak nak itu adalah anak kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim yang kita kenal sebagai orang pendebat yang maha hebat. Yang hebat lah. Maha tu tak adalah kan. Tuhan yang maha. Yang hebat kita kata. Yang dulu pernah berdebat dengan Najib. Yang dulu pernah berdebat dengan isu perdebatan itu. Tetapi perdebatan boleh menyebabkan perpecahan. Is, saya kata perdebatan tidak akan menyebabkan perpecahan. Kita buat macam ni. Rafizi duk cakap macam ni. Izzah duk cakap macam ni. Dua-dua tak bertemu. Masing-masing tuduh-menuduh. Kalau bukan Izzah pun budak-budak dia. So, benda tu tak soft. So, adalah lebih baik kat depan terus cakap. Bila Izzah kata, saya adalah orang yang berunding dengan Tun Mahathir. Rafizi, boleh bangun. Bila masa awak berunding dengan Tun Mahathir? Kita ada soal jawab. Kita ada bersemuka. Kalau tidak dia jadi satu hala lah. Saya boleh jadi moderator yang... Adil insyaAllah Saya tidak menyebelahi Rafizi Saya tidak menyebelahi Iza. Saya menjadi moderator Yang akan menjaga masa Dan memastikan program itu berjalan lancar Dan boleh diadakan di dalam channel saya Saya tak ada masalah Ketua wanita pun saya akan jemput Untuk mengadakan perdebatan lepas ini Kalau ketua wanita Tadi YB Roziah saya rasa setuju dah Esok saya akan tanya lagi Kita adakan Tak kenapa benda ini tidak boleh dijadikan Satu benda yang sihat Dan dipandang dengan baik Sebab tuan-tuan Parti keadilan Ni bagi budak-budak muda yang baru lain saya nak ceritalah. Parti keadilan adalah satu-satunya parti yang menekankan agar pimpinan-pimpinan ini berani untuk berdebat. Ini adalah ceramah kita, adalah saranan kita, adalah satu apa orang kata satu perkara yang kita bawa sejak daripada dahulu lagi. Sekarang ini tiba-tiba bila nak bawa kepada perkara yang sebenar, kepada praktikalnya kita pula yang mengatakan ini adalah satu perkara yang boleh memecahkan, uh, apa orang kata, memecah-belahkan uh, parti kita. <laughs> Bagi saya, saya tak setuju dengan perkara tersebut. Saya tak setuju. Saya percaya sebenarnya bahawa uh, dengan ada perdebatan tersebut, mungkin kita akan hilanglah uh, seseorang itu, akan hilang kredibiliti dia. Perdebatan ini membawa kepada siapa menang, siapa kalah. Ya, saya setuju. Tetapi apa yang kita dapat bawa daripada situ tuan-tuan? Kita akan dapat lihat dua pemimpin anak muda yang hebat, Nurul Izzah Anwar Ibrahim, Rafizi Ramli di atas pentas. Yang selama ini kita katakan kita adalah parti yang membawa kepada uh, progresifnya kita, yang membawa kepada reform, yang membawa kepada keadilan, yang menekankan apa orang kata intellectual. Kedua-duanya sama naik ke atas pentas. Berbicara dan berbincang Soal akar umbi Soal apa, hal tujuh negara Soal kemampuan masing-masing Sebab tuan-tuan Macam saya kata tempoh hari Bahawa siapa yang menang timbalan ini Akan jadi general perang Yang akan pergi ke depan Untuk nak mendep, apa orang kata, mendepani pilihan raya umum Pada ke PRU ke-16 Dan pilihan raya umum itu akan menentukan dua perkara yang pertama Datuk Seri Anwar Ibrahim akan jadi Perdana Menteri tetapi sebelum itu kita kena menang dulu pilihan raya.